untuk pengantin lelaki katanya. Lihat, tonton lagi di skrin sana. Here goes, anytime when you ready. Terima kasih.
congregation of Holy Family. From all of us here from the US. Hi. Kurang belum boleh duduk. Tunggu sekejap eh. Amirul Farah. Pay attention lah juga. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.